Abdullah bin Sabah ni, bila dia masuk Islam, dia bawa benda yang sama. Dia kata dalam Islam pun sama juga. Lepas Nabi Muhammad SAW wafat, mesti ada pemegang wasiat yang bergantikan Nabi ni siapa. Sedangkan Nabi SAW tak pernah wasiat kat siapa pun. Tapi ini kerana ada pengalaman sebagai Yahudi, seorang yang alim dalam bidang Yahudi ni, jadi dia pun duduk berrata-rata dekat negara-negara Islam sehinggalah sampai di Madinah. Dia cuba mendapatkan jawatan. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam video ini, Ustaz Nazmi Karim menuduh konsep wasi dalam Syiah berasal dari Yahudi dan Nabi tidak meninggalkan wasi atau mewasiatkan pengganti baginda setelah wafat. Di dalam kitab Mu'jam Al-Kabir yang ditulis oleh At-Tabrani, jilid ke-6, penerbit Maktabah Ibn Taymiyah, muka surat 221, diriwayatkan An Salman qal qultu ya Rasulullah likulli nabiyyin wasi fama wasiyuka fasakata anni falamma kana ba'du ra'ani faqala ya Salman faasra'tu ilayhi qultu labbaik qal ta'lamu man wasiyyu Musa qultu na'am Yusha' bin Nun qal lima qultu li'annahu kana a'lamuhum qal فإن وصيي وموضع سري وخير ما أتركه بعدي وينجز عيدتي ويقضي ديني علي بن أبي طالب. Diriwayatkan Salman berkata, Ya Rasulullah, setiap Nabi memiliki wasi. Siapakah wasi anda? Baginda pun terdiam sambil menatapku, lalu bersabda, Ya Salman, hal ini dirahsiakan atasnya. Katakanlah aku memenuhi undanganmu. Lalu Nabi bersabda, tahukah engkau siapakah wasi Musa? Maka Salman menjawab, ya, aku tahu, ia adalah Yusha' bin Nun. Nabi SAW bersabda, baginda bertanya, mengapa? Aku menjawab, sesungguhnya ia adalah orang yang alim. Nabi bersabda kembali, sesungguhnya wasiku dan tempatku menyimpan rahsia, dan sebaik-baik orang yang aku tinggalkan setelahku melaksanakan janjiku dan melunasi hutangku, ia adalah Ali bin Abi Talib. Hadis ini juga diriwayatkan dalam kitab Majma' Al-Zawaid li Haythami, Fathul Bari Ibnu Hajar dan lain-lain lagi. Apakah menurut Ustaz Nazmi Karim kesemua ini adalah kitab-kitab Yahudi? Di dalam kitab Tarikh Madinah Dimashq karangan Ibnu Asakir, jilid ke-42, penerbit Darul Fiqh, cetakan pertama tahun 1996, muka surat 49, diriwayatkan jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walada bani Abdul Muttalib wa hum yawma idzin 40 rajulan wa in kana minhum liman ya'kulul khad'ah wa yashrabul furaqa minal laban faqala lahum ya bani Abdul Muttalib inna Allah lam yab'ath rasulan illa ja'ala lahu min ahlihi akhan wa waziran wa warithan wa wasiyan wa munjizan li'idatihi wa qadiyan lidainihi faman minkum yubayi'uni ala an yakuna akhi wa waziri wa wasiyyi. Pada suatu hari Rasulullah menghimpunkan anak-anak Bani Abdul Muttalib seramai 40 orang lelaki. Di kalangan mereka masih terlalu muda. Maka baginda bersabda kepada mereka, wahai anak Abdul Muttalib, sesungguhnya Allah tidak membangkitkan Rasul kecuali menjadikan baginya daripada keluarganya saudara, pembantu, pewaris, wasi, pelengkap untuk kelengkapannya dan hakim bagi agamanya. Siapakah di kalangan kamu yang ingin mengikutiku menjadi saudaraku, penolongku dan wasiku? Apakah hadis dan kitab ini juga berasal dari Yahudi menurut Ustaz Nazmi Karim? Di dalam kitab Al-Manaqib karangan Al-Muwaffiq bin Ahmad bin Muhammad Al-Makki Al-Khawarizmi, penerbit Jamaah Al-Mudarrisin, cetakan kelima tahun 1425 Hijrah, muka surat 222,
diriwayatkan Ali bin Abi Talib berkata, "Ma'asyiran nas, ana akhu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa wasiyuhu wa warithu ilmih." Wahai manusia, aku adalah saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wasi baginda dan pewaris ilmu baginda. Di dalam kitab Al-Mustadrak ala Sahihain yang dikarang oleh Hakim Naishaburi, kitab ini memuatkan koleksi hadis sahih menurut Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Jilid ketiga, penerbit Darul Kutub Al-Ilmiyah, Beirut, cetakan kedua tahun 2002 Masihi, muka surat 189. Diriwayatkan Hasan bin Ali berkata, "Thumma qal, ayyuhan nas, man arafani faqad arafani, wa man lam ya'rifni fa ana al-Hasan bin Ali, wa ana ibnun nabiy, wa ana ibnul wasi." Wahai manusia, barang siapa yang mengenal aku, maka ia telah mengenalku. Barang siapa yang tidak mengenalku, maka akulah Hasan bin Ali, akulah cucu Nabi dan anak wasi. Di dalam kitab Al-Kamil fit Tarikh, karangan Ibnu Athir, jilid ketiga, penerbit Darul Kutub Al-Ilmiyah, Beirut, cetakan pertama tahun 1987, muka surat 419. Diriwayatkan Husain bin Ali alaihi salam berkata, "Alastubna binti nabiyikum wabna wasiyih." Sayyidina Husain alaihi salam berkata, "Tidakkah aku anak puteri Nabi kamu dan anak wasi baginda?" Wasi adalah gelaran Ali bin Abi Talib. Di dalam kitab Tajul Arus, karangan Zubaidi, jilid ke-40, cetakan pertama tahun 2001, Kuwait, muka surat 210, pengarang menulis, "Wal wasi ka ghani laqabu Ali radhiyallahu ta'ala anhu." Dan wasi seperti Ghani adalah gelaran Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Di dalam kitab Lisanul Arab, karangan Ibnu Manzur, penerbit Darul Ma'arif, muka surat 4854, pengarang menulis, "Waqila li Ali alaihi salam wasi." Ali alaihi salam dipanggil sebagai wasi. Ayat Al-Quran berkaitan wasi Nabi. Dalam surah Syu'ara ayat 214, Allah berfirman, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Dan berikanlah peringatan kepada kaum kerabatmu yang dekat. Dalam kitab tafsir Al-Baghawi, jilid ke-6, penerbit Darut Thayyibah, Riyadh, cetakan tahun 1411, muka surat 131, berkenaan ayat "Wa anzir ashiratakal aqrabin" diriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil kaum kerabat baginda yang terdekat daripada kalangan Bani Abdul Muttalib. Ali bin Abi Talib berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Bani Abdul Muttalib, inni qad ji'tukum bi khairid dunya wal akhirah, wa qad amarani Allah Ta'ala an ad'uwakum ilaihi." Wahai Bani Abdul Muttalib, aku datang kepada kalian membawa kebaikan dunia dan akhirat. Telah Allah perintahkan aku memanggil kalian kepadanya. Fa ayyukum yuwaziruni ala amri hadha yakunu akhi wa wasiyyi wa khalifati fikum. Maka siapakah di kalangan kalian yang akan membantuku atas urusan ini? Ia menjadi saudaraku, wasiku dan khalifahku di kalangan kamu. Fa ahjamal qaumu anha jami'an fa qultu wa ana ahdathuhum sinnan, "Ana ya Nabi Allah akunu waziraka alaihi." Qala fa akhadha bi raqabati thumma qala, "Inna hadha akhi wa wasiyyi wa khalifati fikum." Maka mereka pun menahan diri. Aku, iaitu Ali bin Abi Talib, yang paling muda daripada kalangan mereka pun berkata, "Aku wahai Nabi Allah,
aku menjadi pembantumu. Maka baginda pun memegang tengkukku dan bersabda, sesungguhnya orang ini adalah saudaraku, wasiku dan khalifahku di kalangan kamu. Fasma'u lahu wa ati'u. Faqamal qawmu yadhakun wa yaquluna li Abi Talib, qad amaraka an tasma'a li aliyin wa tuti'. Maka dengarilah ia dan taatilah ia. Mereka pun bangkit dan ketawa sambil berkata kepada Abu Talib, engkau telah memerintah agar mendengar kepada Ali dan menaatinya. Kesimpulannya, dakwaan Nazmi Karim bahawa konsep wasi berasal dari Yahudi adalah tidak benar. Malah ia terdapat dalam kitab-kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kenyataan Nazmi Karim secara langsung telah menuduh kitab-kitab Sunni dipengaruhi oleh unsur-unsur Yahudi. حصون الشرك ومن شاد الإسلام ومن عمر قد قال لثغرك صانعه أعطيناك الكوثر مولاي علي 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 قاسوك أبا حسن بسواك وهل بالطود يقاس الدر ألا ساووك بمن ناووك وهل ساوونا عليك قنبر من غيرك من يدعى للحرب وللمحراب وللمنبر وإذا ذكر المعروف فما لسواك به شيء يذكر أفعال الخير إذا انتشرت في الناس فأنت لها مصدر قد قال لثغرك صانعه